Kes pembunuhan ini cukup membingungkan pihak berkuasa. Bagaimana seorang lelaki yang dikenali baik oleh masyarakat dan seorang menantu yang baik sanggup membunuh isteri dan anaknya yang baru dilahirkan? Katanya kes ini ada unsur-unsur mistik. Sejauh mana kebenarannya? Ikuti kisah ini. Netizen di media sosial digemparkan dengan aksi seorang lelaki yang menunggang sebuah motosikal tanpa pakaian. Kejadian itu menjadi tular sehingga menimbulkan pelbagai andaian daripada masyarakat. Namun segalanya terbongkar apabila terdapat berita tular yang mendakwa lelaki itu telah membunuh anak dan isterinya. Pada 4 Julai 2022, seorang lelaki berusia 25 tahun yang bekerja sebagai pencuci kapal ditahan polis selepas gambar dan videonya menunggang motosikal dalam keadaan boga tular di media sosial. Dia disyaki membunuh isterinya 26 tahun dan anak lelakinya berusia 3 bulan di sebuah rumah di Kampung Bakar Batu. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Raup Selamat dilaporkan berkata, pihaknya menerima laporan polis berhubung kematian dua beranak itu pada jam 12.42 tengah hari. Kejadian dipercayai berlaku kira-kira 12.30 tengah hari. Polis bertindak atas maklumat sebelum berjaya membuat tangkapan ke atas suspek. Pada jam 2.45 petang, pasukan polis dari bahagian siasatan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Johor Bahru Selatan menang suspek di kawasan Permas Jaya. Turut dirampas ketika tangkapan dibuat ialah sebilah pisau pemotong daging dan sebuah motosikal berwarna merah. Tidak menunggu lama, suspek direman 7 hari bermula 5 Julai 2022. Perintah reman itu dikeluarkan penolong pendaftar mahkamah Nur Izzati Muhammad Zahari selepas permohonan dikemukakan Polis Diraja Malaysia. Suspek yang memakai baju lokak berwarna oren tiba di kompleks Mahkamah Johor Bahru kira-kira jam 9 pagi dengan dikawal ketat polis. Polis mengesahkan suspek bebas daripada penyalahgunaan dadah. Hasil ujian saringan awal air kencing yang dibuat ke atas suspek mendapati dia negatif dadah. Sehingga kini siasatan masih giat dijalankan untuk mengetahui motif sebenar kejadian itu. Mertua kepada lelaki berkenaan Rosman Ahmad mengakui tidak menyimpan rasa dendam terhadap menantu lelakinya itu. Meskipun lelaki berkenaan telah meragut nyawa anak dan cucu kesayangannya, dia juga telah memaafkan suspek serta keluarganya. Keluarga biasanya juga berkali memohon maaf kepada keluarga Rosman atas kejadian yang menimpa. Malah, Rosman sempat bertanya kepada keluarga biasanya tentang masalah yang dihadapi menantunya berkenaan sebelum kejadian berlaku. Namun, keluarga biasanya juga mengakui bahawa anak mereka tiada masalah peribadi. Malah lelaki berkenaan dikatakan telah berhenti kerja kerana mahu memberi tumpuan kepada projek cuci kapal di Desaru. Ujar Rosman, dia tidak menolak andaian bahawa perbuatan yang dilakukan oleh menantunya bukan atas kehendak dirinya sendiri, tetapi dilakukan oleh benda lain. Barangkali juga gangguan mistik berlaku di tempat kerja barunya kerana tiada siapa tahu jika kawasan itu sebenarnya kawasan keras. Dalam masa yang sama, Rosman juga menggesa orang ramai agar tidak membuat sebarang spekulasi berhubung kejadian terbabit memandangkan dia dan keluarga sangat mengenali menantunya sebagai seorang yang baik. Pasangan berkenaan sepatutnya melangsungkan persandingan yang tertangguh pada 24 Julai 2022 bersama majlis akikah anak mereka. Jenazah dua beranak tersebut telah selamat dikebumikan dalam satu liang lahat di Tanah Perkuburan Islam Kampung Bakar Batu Johor Bahru petang 5 Julai 2022. Selain itu, menurut cerita yang dikongsikan jiran, suspek mula mengalami gangguan selepas bekerja di tempat baru sebagai pencuci kapal di Jambatan Lebuh Raya Senai Desaru Kota Tinggi. Wanita yang enggan dikenali itu memberitahu suspek difahamkan terlibat dengan kerja-kerja mencuci kapal tangki lama yang dibiarkan berhampiran jambatan berkenaan sejak kira-kira sebulan lalu. Difahamkan suspek sebelum ini bekerja sebagai pencuci bangunan, tetapi jiran tersebut mendapat tahu kerja baru suspek mencuci sebuah kapal yang telah beberapa tahun tersadai lamanya. Suspek berubah sikap selepas bekerja di sana. Ada masa dia seolah-olah macam kena sampuk sehingga beraksi seperti seekor harimau. Dakwanya, sebelum malam kejadian itu berlaku, jiran terdekat ada terdengar pertengkaran di kediaman suspek. Namun enggan mengambil tahu kerana menyangka ia hanya perselisihan biasa pasangan suami isteri. Sementara itu, motif kejadian berkenaan masih dalam siasatan. Berwaktu ini, polis masih menyiasat motif pembunuhan kerana walaupun suspek memberikan kerjasama, dia lebih banyak berdiam diri. Polis juga sedang menunggu arahan daripada mahkamah terlebih dahulu sebelum melakukan ujian mental ke atasnya.
Pada 18 Julai 2022, suspek dihadapkan ke Mahkamah Majistret atas dua pertuduhan membunuh isteri serta bayi lelakinya. Tertuduh Muhammad Amir Nazri Muhammad Adam, 25 tahun, hanya menjawab faham selepas pertuduhan berkenaan dibacakan terhadapnya di hadapan Majistret Muhammad Zulhelmi Ibrahim. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh didakwa membunuh hingga menyebabkan kematian isterinya, Hajar Nur Syahira Rosman, 26 tahun, di sebuah rumah di Jalan Dewasa Kampung Bakar Batu. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa membunuh hingga menyebabkan kematian bayi lelakinya yang berumur 2 bulan 8 hari di lokasi yang sama. Tertuduh didakwa melakukan kedua-dua kesalahan itu masing-masing pada jam 11.30 pagi dan 11.40 pagi 4 Julai 2022. Dia dituduh mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Kes dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Qayyum Ramlan, Muhammad Syafiq Muhammad Ghazali dan Daniel Munir, manakala tertuduh tiada diwakili peguam. Terdahulu, Muhammad Amin Nazri yang memakai baju T berwarna hitam dan berseluar biru kelihatan terpinga-pinga dan sugul apabila pertuduhan dibacakan terhadapnya. Adik lelaki tertuduh yang berada di galeri awam dilihat turut ditenangkan oleh ahli keluarganya selepas pertuduhan dibacakan. Muhammad Qayyum tidak menawarkan sebarang jaminan ke atas tertuduh selain memohon tarikh sebutan kedua kes itu. Tarikh sebutan baharu itu bagi membolehkan pihak pendakwaan mendapat laporan bedah siasat dan DNA. Pihak pendakwaan juga memohon supaya tertuduh dihantar ke Hospital Permai bagi menyiasat keadaan mentalnya. Muhammad Zulhelmi kemudian membenarkan permohonan pendakwaan untuk tertuduh dihantar ke Hospital Permai bermula 18 Julai 2022 bagi menjalani pemeriksaan tahap kesihatan mentalnya. Kes ini masih di dalam perbicaraan, masih banyak persoalan yang menjadi tanda tanya antaranya motif pembunuhan ini. Walaupun ada pihak mendakwa kes ini ada kaitan dengan unsur-unsur mistik, namun sejauh mana kebenaran kisah ini? Adakah unsur ini boleh diterima pakai mahkamah bagi melepaskan suspek daripada dakwaan jenayah ini? Apa-apapun kita mendoakan supaya Allah SWT memberi kebaikan kepada suspek dan keluarga. Semoga terus tabah menghadapi ujian ini. Semoga roh Allahyarham Hajar Nur Syahira Rosman ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Sekian, terima kasih.